aku delete dulu ni. Okay, so scan. Okay, lepas tu tekan payment, F10. Tekan e-wallet. So, pilih e-wallet yang mana yang nak, Grab ke ni. So yang ni kita nak cuba Grab lah. Kita tekan Grab. So dia minta authorization number ni. Authorization number ni bila customer punya GrabPay ni, dia buka GrabPay dia, dia tekan pay. Lepas tu tekan scan. Sama ada kita customer scan kita ataupun kita scan customer. So dalam kita punya kedai ni, kita yang scan customer. So kita tekan, customer akan keluarkan dia punya barcode dia. So kita akan scan barcode ni. Tekan sini dulu. Baru scan. So kita tengok receipt ni. Nenek-nenek walk in, SK travel pouch RM30 diskaun, bawah tulis GrabPay RM32. So customer pun akan dapat, you've paid RM32 setiap kerja bangi central, berapa point dapat. Okay, terbaik. Okay. RM32.